Pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah mahu kebajikan lebih 3,000 imam dan siak di negeri itu dibela menerusi penubuhan sebuah yayasan khas. Titah baginda, kerajaan negeri perlu berperanan sebagai tadbir urus mengiktiraf peranan mereka dalam membantu menegakkan syiar Islam di negeri itu. Baginda yang juga Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang, Muib, turut meminta kerajaan negeri mengkaji semula kadar allowance imam, bilal dan siak. Satu pengiktirafan oleh pihak kerajaan wabili tuanku untuk mewujudkan satu bentuk yayasan supaya melalui yayasan ini dia dapat menghasilkan sebanyak imbuhan setiap tahun atau 6 bulan sekali ke pulang pada pihak pelaksana-pelaksananya, dan ini akan diurus tadbir oleh satu agensi kerajaan. Baginda bertitah semasa merasmikan Masjid Jami' Sultan Ahmad Shah Ceroh, Rauk Pahang. Turut berangkat Tunku Puan Pahang, Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandaria. Pada majlis ini, sumbangan kepada lebih 200 asnaf juga diberikan.